Alhamdulillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi wa rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya rasulah amma ba'd. InsyaAllah kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Minggu lepas kita telah pelajari Talbis Iblis di dalam solat, ibadah solat. Kesimpulan daripada apa yang dipelajari minggu lepas, bentuk talbis iblis di dalam solat ialah bila seseorang itu suka mengulang-ulangi niat lebih tepatnya lafaz niat, karena mungkin dia fikir niat yang pertama tidak sah ataupun terbatal, sedangkan hakikatnya tidak ada niat yang terbatal. Sehingga karena dia mengulang banyak kali, tak juga jadi takbiratul ihramnya, maka terlepaslah peluang keutamaan, yakni fadilat solat berjamaah. Sudah 1-2 rukun dia tertinggal. Imam sudah takbir, imam sudah al-fatihah, mungkin imam sudah rukuk, tapi dia masih juga tak selesai, tak habis-habis membetulkan, mengulang-ulang talaffuz niatnya. Itu sebagai talbis yang begitu ketara dan malang sekali, seolah-olah orang ini berfikir bahwa solat itu adalah takbiratul ihram sahaja. Sebab itu selepas takbiratul ihram laju kejar Pak Imam, laju sungguh. Maklum Pak Imam sudah jauh pergi, dah sujud dah, dia pun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seolah-olah solat itu takbiratul ihramnya. Itu talbis yang sangat ketara, berpunca daripada kejahilan, sebagaimana yang disebutkan dalam bab yang sebelumnya, kerana kejahilannya terhadap syarak. Contoh lagi, apabila ia menyibukkan diri dengan melakukan amalan-amalan sunnat hingga terlepas amalan wajibnya. Dia sibuk membaca doa iftitah sehingga tidak ada masa dan ruang baginya untuk baca Al-Fatihah. Walaupun benar membaca Al-Fatihah di belakang imam, yakni bagi makmum, dipersiskan di antara ulama-ulama mujtahid, ada yang mewajibkannya, ada yang menganggap tidak lagi perlu membacanya.
Tapi yang pasti membaca doa iftitah adalah sunat. Kenapa tidak tinggalkan sahaja yang sunat, lalu membaca Al-Fatihah yang setengah pendapat masih mewajibkannya bagi seorang makmum, karena dia sibuk membaca iftitah sehingga imam rukuk, dia pun terus ikut rukuk, talbis lagi, itu talbis lagi. Lebih-lebih lagi ketika dia menyibukkan diri membaca surah doa iftitah, imam sedang membaca Al-Fatihah. Sedangkan apabila imam membaca Al-Fatihah atau membaca ayat-ayat Quran, makmum hendaklah diam dan mendengarkannya, bukan menyibukkan diri dengan membaca sesuatu yang telah disepakati hukumnya hanya sunat. Dan termasuk talbis lagi karena kejahilan dirinya dengan melafazkan niat yang begitu kuat hingga mengganggu, menimbulkan gangguan kepada orang yang di sebelahnya. Itu adalah contoh-contoh talbis daripada apa yang telah kita pelajari minggu lepas. Berikutnya, hari ini masih bicara tentang talbisu iblis terhadap seseorang semasa solat. Muka surat 180, meninggalkan pelbagai amalan sunat. Meninggalkan berbagai amalan sunat. Seseorang tidak boleh meremehkan suatu amalan hanya kerana amalan itu sunat hukumnya. Tidak boleh. Sebagaimana seseorang tidak dibenarkan meremehkan satu kesalahan, dosa, hanya kerana dosa atau kesalahan itu termasuk dosa kecil, juga tidak boleh. Meremehkan amalan kerana ianya hanya sunat, atau meremehkan dosa hanya kerana ia dosa kecil, termasuk talbis iblis yang sangat-sangat ketara. Di dalam solat umpamanya di sini dicontohkan, yakni meninggalkan berada di saf yang pertama sedangkan dia ada peluang. Dalam berjamaah, bagi lelaki saf yang paling utama adalah saf hadapan. Begitu besar keutamaan berada pada saf hadapan, sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, "Lau ya'lamu an-nasu ma fi an-nida' was-saffil awwal, thumma lam yajidu illa ayyastahimmu 'alaihi lastahammu." Baginda bersabda, jikalaulah manusia itu mengetahui akan pahala mereka ketika mereka mendengar seruan azan, ataupun pahala mereka bila mereka berjaya berada di saf yang pertama, kemudian mereka tidak dapat
tidak tidak memperolehinya kecuali dengan cara undian, niscaya mereka akan melakukan undi. Ada 2 orang atau 3 orang, ada 2 orang lah katakanlah, ya ada 3 orang atau lebih lah, masih ada lagi 1 kosongan untuk seorang pada saf pertama, sedangkan kita itu ada 3 orang, nak masuk 3 orang tak boleh, dia hanya untuk seorang. Sementara setiap mereka nak maukan 1 kosongan itu, pasti kalaulah mereka tahu akan fadilatnya, mereka sanggup melakukan undian. Siapa yang dapat duduk depan, bukan malah mempersilakan orang lain. Awak dululah dengan alasan tak apalah, awak lebih tua. Sebenarnya dia nak cakap saya lebih muda, sebenarnya nak cakap begitu. Awak lebih tua, awak dulu. Awak pakai jubah kan, saya pakai seluar dulu. Dah ada, kalau perlu berebut. Dan kalau perlu Nabi kata undi, siapa yang dapat berhak duduk depan. Tak kira tua, muda, apa, semua berhak. Siapa yang datang dulu berhak. Dan kalau semua nak, sedang tempat hanya kosongan 1, undi. Itu sunnah Nabi yang perlu ditegakkan. Tiba-tiba suruh pula orang lain. Nah, tak apalah, awak dulu. Mempersilakan orang lain untuk duduk di hadapan, sedangkan dia sebenarnya boleh. Ini namanya meninggalkan amalan sunat. Dan ini adalah contoh talbis. Orang ini sudah diperdayakan oleh iblis. Rugi. Karena sebagaimana yang telah kita sampaikan pada siri-siri yang lepas, tujuan iblis melakukan talbis bukan semata-mata supaya manusia ini rugi, tapi lebih daripada itu. Kalau tidak rugi pun tak apa, untung umpamanya, beruntung. Tapi kalau untung pun nak pastikan untungnya sedikit. Jadi jangan diulangi. Ada kosong, so. Khasnya lelaki paling hadapan, perempuan paling belakang. Tapi tentang saf perempuan yang paling afdal belakang, sementara lelaki yang paling depan ini, banyak pendapat-pendapat yang dikemukakan khasnya hari ini. Kenapa begitu? Karena ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu bersabda, masjid Nabi ini, yakni terbuka, artinya tidak ada sekatan antara lelaki dan lelaki. Sebab itu lelaki di hadapan, perempuan di belakangnya, saf belakang. Sekarang kadang-kadang saf atau tempat sembahyang wanita diasingkan, dan memang pun ada setengah bahkan dengan dinding yang tebal, atau mungkin di atas. Dari bila keadaan seperti itu, ada yang berpendapat perempuan pun safnya paling baik, yang paling hadapan. Kerana dikatakan saf perempuan yang paling afdal di belakang dan yang kurang afdal di depan, sementara lelaki yang paling afdal depan, yang kurang afdal paling belakang. Yakni dikhawatiri akan menimbulkan fitnah. Karena dahulu tadi saya katakan saf dalam solat lelaki, kemudian perempuan di belakangnya kan, belakangnya. Jadi yang paling terdedah kepada fitnah bagi perempuan tentu yang duduk paling depan. Yang paling terdedah kepada fitnah bagi lagi tentu yang berdiri saf yang paling belakang. Ni bila tak ada ni tadi lah.
Sekarang kadang sudah jauh pun satu, lepas itu ada lagi apa tu? Tirai. Tirainya pula kadang setengah bukannya kain, tapi kayu jati. Kayu jati itu berukir dengan alat surah Yasin. Kan, kaligrafi. Jadi dah tak nampak, hanya dengar aja Pak Imam membaca. Ya, insya-Allah fitnah tu dah tak timbul lah, insya-Allah. Apalagi minta maaf, sekali minta maaf. Contoh mamanya, lelaki yang duduk paling depan, yang paling belakang, katalah semuanya dah cemen. Dan muslimah yang duduk di saf depan pun semuanya cemen juga. Jadi fitnah apa ke benda? Mungkin bila si Pak Hajinya berjalan tadi pun, saf belakang yang perempuan tengok pun bukan timbul fitnah, yang ada kasihan. Kasihannya lah Pak Haji, jalan seorang-seorang. Lah nak jatuh pula. Ya iyalah. Jadi pasti ada sebabnya. Saya katakan, apalagi masjid-masjid sekarang yang dibina sedemikian rupa sehingga memungkinkan tidak timbul fitnah antara lelaki dan perempuan karena ada jarak, kemudian ada lagi tirai, ada lagi penghadang yang kadang-kadang tebal, kadang meninggalkan sunnah. Dahulu ada yang mas sekalian, yakni Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Abu Daud, dalam Sunan Abu Daud, Ibnu Az-Zubair wa amma wad'ul yadi 'ala al-yad fa sunnah, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri semasa berdiri. Kita letak tangan kanan atas tangan kiri. Ada yang mengatakan ala sadrih, di atas dadanya. Ada tahta sadrih, di bawah dadanya. Tentang tempat itu banyak hadisnya dan semuanya boleh dipakai. Tapi yang pasti tangan kanan hendaklah diletak dengan atas tangan kiri. Ibnu Zubair qala wad'al yad 'ala yadi minas sunan, bahawa perbuatan itu termasuk sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ibn Mas'ud kana yusalli wa wada'a yadahu yusra 'ala yumna. Pernah Abdullah bin Mas'ud sembahyang, kemudian meletakkan tangan kirinya di atas tangan kanannya. Macam ni, bukan macam ni. Tangan kiri letak atas kanan. Ibnu Mas'ud pernah buat begitu. Rasul sallallahu alaihi wasallam melihatnya. Fa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra. Lalu Nabi letakkan tangan Ibnu Mas'ud yang kanan di atas tangan kirinya. Benar, ini sunnah. Sunnah Nabi dan hukumnya sunnah. Dari segi fahaman fikah ia sunnat, dari segi ajaran ia termasuk sunnah Nabi. Bila ia diabaikan, bila ia dianggap remeh, inilah letaknya talbis iblis tadi. Sebab meninggalkan amalan yang baik sekecil apapun, ketika seseorang ada peluang untuk melakukannya dan ia mampu melakukannya, tapi dia memilih untuk tidak melakukannya, rugi. Sekecil apapun perbuatan baik, bila kita diberi peluang, ada peluang untuk melakukannya, kita pun ada kemampuan melakukannya, tapi kita memilih untuk meninggalkannya, ia adalah satu kerugian. Itu adalah talbis. Jadi talbis itu begitulah. Pasti itu kerana peranan, tipu daya,
yang dilakukan oleh musuh kita ini. Talbis iblis, contoh. Dan apa namanya, seseorang ketika ia telah meninggalkan amalan-amalan sunat tadi, amalan-amalan sunat tadi. Termasuklah talbis iblis dalam perkara ini. Termasuk talbis iblis dalam perkara ini. Di situ dinyatakan maka tidak semestinya meninggalkan ajaran agama hanya kerana pendapat seseorang yang dirinya diagungkan. Karena ajaran agama lebih agung. Kesalahan dalam takwil biasa, kalau takwil biasa terjadi pada manusia, dan boleh jadi berbagai hadis yang tidak menyampaikannya. Artinya apa? Ini berkaitan dengan kisah yang disandarkan kepada Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, pengasas mazhab Hambali. Disampaikan kepada Imam Ahmad, sesungguhnya Imam Ibnul Mubarak mengatakan ini, mengatakan itu, kata ini, kata itu. Apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Mubarak kepada Imam Ahmad bin Hanbal sesuatu yang menyanggahi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menurut penilaian Imam Ahmad. Sunnah kata lain, Ibnu Mubarak punya pendapat lain. Ada orang bagi tahu, ya Syekh Ahmad bin Hanbal, Ibnu Mubarak kata begini, Ibnu Mubarak kata begitu, Ibnu Mubarak kata ini. Macam mana? Apa kata Imam Ahmad bin Hanbal? Beliau menyatakan, yakni sesungguhnya Ibnu Mubarak itu tidak turun dari langit. Ketika diberitahu Ibnu Mubarak yaqulu kadza wa kadza, dia kata inna ibnal Mubarak lam yanzil minas sama'. Ibnu Mubarak itu bukannya turun dari langit. Maksud Imam Ibnu Ahmad bin Hanbal ialah jika ada di hadapan kita dua pendapat, yang satu adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun ini amalan sunat ya, ini cerita amalan sunat. Yang satu lagi pendapat, yakni hanya pendapat seseorang itu, alim mana sekalipun, agung mana sekalipun, ramai pengikutnya, seramai manapun. Jika pendapat seseorang tadi menyanggahi, menyalahi apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ahmad kata tidak boleh seseorang itu meninggalkan sunnah Nabi hanya kerana mengagungkan pendapat orang yang dikaguminya. Sebab itu Imam Ahmad memberi komentar, Ibnu Mubarak seorang yang alim, sangat alim pada zaman Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi ketika orang beritahu kepada Imam bin Hanbal, Ibnu Mubarak cakap begini tuan, tuan cakap begini tuan, dan menyalahi sunnah Nabi, Imam Ahmad menjawab, inna ibnal Mubarak lam yanzil minas sama'. Ibnu Mubarak tu kan tak turun dari langit. Maknanya manusia biasalah. Sedangkan yang pendapatnya menyanggai apa yang turun daripada langit, yakni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi katakanlah dalam bab solat, macam mana sunatnya? Ya, sunat angkat tangan, katalah Allahu Akbar hingga paras bau, Allahu Akbar hingga mencicah apa namanya? Cuping telinga. Oh, ini cuping. Oh, bukan daun Oh, saya ingat daun telinga. Cuping. Habis yang dipelis di kangan tu? Cuping juga? Oh, iya ke? Dia kangar tu terus kan. Oh, cuping juga tu.
Atau begini, dua itu saja yang maksud yang paling banyak angkat ni, tiba-tiba adalah mungkin seorang tok guru ke, kata orang sini tok guru, kata orang Padang Minang mungkin Buya, kata orang Jakarta mungkin Ajengan, kata orang Jawa mungkin Kiai, kata orang Arab mungkin Asyaikh, kata orang Padang sebagai mungkin Abuya, kata Buya, kata orang Sungai Pencala Abuya mungkin. Ini tak ada ya? Oh, tak ada. Katalah angkat tangan masa takbiratul ihram, mesti Allah atau Allah. Katalah, macam mana ya? Nabi suruh macam ni saya, Nabi suruh begini, tapi orang tu syekh tu alim, syekh ni alim, tok guru ni alim, pengikutnya ramai, ramai sungguh, tak kira beribu-ribu. Belum cakap pun muridnya dah angguk-angguk. Mana ni umpamanya? Inilah yang dikatakan oleh Ibnu Ahmad tadi. Nabi dah kata begitu. Siapapun yang kata, ya kamu kena ikut apa yang Nabi kata. Dia kan tidak turun dari langit. Ibnu Barak bukan sebarang orang. Tapi ketika pendapatnya berbeza, menyalahi, menyanggahi sunnah Nabi SAW, ya tinggalkan. Walaupun ini sunat, lebih-lebih lagi perkara-perkara yang wajib. Itulah, bila seseorang sudah mendahulukan, mengutamakan, memberikan keutamaan dan auliah kepada pendapat selain daripada Rasul, sehingga ia meninggalkan apa yang datang daripada Nabi, talbis iblisnya terlalu ketara. Disitulah talbisnya. Mungkin orang tidak merasa kena talbis. Apa sebab? Yalah, yang buat macam ni ramai, beribu-ribu. Sementara apa yang awak buat ini, alah, kumpulan awak je. Itu pun bukannya terkenal sangat. Ni kena faham dalam perkara seperti ini. Jangan kagum dengan ramainya pengikut jika ternyata apa yang dilakukan menyalahi sunnah. Alhamdulillah jika adalah pengikutnya ramai, istiqamah, ratusan ribu dan menepati sunnah, Masya Allah, itu lagi paling bagus ya. Ramai dan menepati sunnah, alhamdulillah. Sikit menyalahi sunnah, innalillah. Kan? Dahlah pengikutnya sikit menyalahi sunnah. Itulah, jadi ya mungkin agak sinikal sekali lah, pedas juga lah ni, keras juga ni ucapan Ahmad bin Hanbal, komentar beliau terhadap Ibnu Mubarak yang juga seorang alim. Tapi ketika pendapatnya bercanggah menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan bersahaja Imam Ahmad bin Hanbal kata, inna ibnal Mubarak lam yanzil minas sama'. Sesungguhnya Ibnu Mubarak itu bukannya turun daripada langit. Kenapa kamu terus mengkagumi dia dalam hal ini? Tinggalkan saja pendapatnya. Nah, katakan begitu ya, inna ibnal Mubarak lam yanzil minas sama. Itu Ibnu Mubarak. Apalagi hanya pendapat Kariman Abdul Mu'in menyalahi sunnah Nabi. Katakan saja, inna Kariman Abdul Mu'in lam yanzil minas sama. Dia kan tak turun daripada bukit. Bukit. Katakan begitu, jangan silau kepada seseorang. Dan memang begitu, selayan seperti itu. Tapi satu lagi, kalau kita masih juga berpegang kepada pendapat yang menyalahi, yang terang-terang menyalahi sunnah Nabi, hanya kerana kagum kepada orangnya, seronok karena bergabung dengan pengikutnya yang tak sedikit,
Ya, talbis. Setan suka. Iblis seronok. Iblis. Walaupun saya katakan tadi walaupun dalam perkara-perkara yang kecil, yang sunat. Katakanlah semua orang dalam dewan itu 500 orang semuanya, tak sampai 1000. Sebab semakin sedikit semakin elit. Kalau jamuan itu sampai 10.000, itu maknanya bukan VIP itu kalau sampai 10.000 tu. Kalau majlis itu paling elit eksklusif, ya sikitlah. Satu dewan semuanya makan dengan tangan kiri. Ya tak makan dengan kiri macam mana? Garpu sudah letak sebelah kiri, kan? Pisau sebelah mana? Semua tengok semua. Yalah, namanya ini majlis yang paling resmi ni. Majlis apa nama dia? Katalah semua, iya macam mana semua Muslim pun. Bahkan Syah itu pun karena duduknya kiri juga. Dan semua nampak dalam skrin yang besar, sebab kamera tu cari seorang-seorang makan apa. Bahkan ada yang zoom in pun macam mengunyah macam mana. Nampak besar. Coba tiba-tiba kita nak makan dengan dialihkan pula. Kan rasa pelik kan? Rasa pelik. Apalagi ada orang yang menegurnya. Macam mana? Atau barangkali, ini barangkali lebih, ini bukan ekstrim ya, kita memang kerana betul-betul cinta sunnah Nabi. Yang aku makan ni kan bukannya yang ni. Saya tak apalah, pakai tangan aja. Selambu semua. Walhai yang lain, itu. Ya, kita tak biasa gitu tu. Cucuk melompat. Katakanlah sama dengan niat dalam hati, subhanallah, kenapa saya mesti pakai alat seperti ini? Bukankah Nabi suruh pakai tangan dan ini sunnah dan ini? Tiba kita seorang dalam dewan tadi. Kameraman pula, itu tak nak tukar-tukar gambar tu muka kita je. Mampu. Dan lepas tu apa pula ada rempah pula kasih macam sedap pula kayaknya. Ingat, anda seorang ini dalam dewan yang macam mana Prat? Ditambah pula ada orang dengan sinikal sekali. Kawan sebelah pula. Coba macam mana? Kalau kita hanyut juga, itulah talbis. Saya bukan kita bukan tidak mengerti peraturan. Kan di sini itu yang sekali dihadapkan. Memang kalau kita di rumah tak ada masalah. Coba kalau dalam sebuah itu, siapa yang hendak kita utamakan? Kita kadang-kadang, jangan memalukan orang, jangan memalukan diri sendiri. Jangan. Ini bukan masalah memalukan diri. Kalau kita melakukan sunnah Nabi dengan istiqamah, dan kita rasa malu, kita tak nak tinggalkan bila buat kita rasa, itu lagi besar dosanya, namanya istingkaf. Tahu namanya apa? Istingkaf. Macam mana tulis? Pak Abu? Istingkaf. Alif, sin, ta, nun, kaf, alif, fa. Istingkaf dibaca tajwidnya. Istingkaf, alif, sin, ta, nun, bukan ta'ain ya. Kalau ta'ain nanti kalau itu istingkaf. Kaf, alif, fa. Istingkaf tu ada rasa apa tu? Ada rasa apa tu namanya tu? Apa namanya tu? Istingkaf lah.
Malu, rasa rendah diri. Apa? Ya, inferior. Ada rasa ni. Itu tidak boleh, itu dosa besar itu. Walaupun mungkin yang ditinggalkan tadi, atau yang apa yang tinggal atau yang dibuat tadi, perkara-perkara yang sunat. Tapi bila ada rasa malu, rasa istingkaf dalam hatinya bila melakukan yang sunat, itu dosa besar. Dosa besarnya istingkafnya itu, bukan karena dia tinggalkan sunat. Sunat itu sendiri ditinggalkan, hakikatnya tidak berdosa. Tapi bila anda melakukannya ada rasa istingkaf karena semua orang tak buat, terpaksa kita tinggal, kita wajib bersyukur bila berjaya melaksanakan sunnah Nabi, perintah Allah walaupun sunat. Tak kira di mana saja, tunjukkan inilah Islam. Inilah Islam, inilah kehendak Allah, inilah yang disukai oleh Allah. Seluruh dunia katakanlah melakukannya. Tapi bila Allah terus tidak suka, mau apa kita? Seluruh dunia, seluruh orang di dunia melakukan suatu perkara, tapi Allah tidak ridha, takkan kita nak ikut sama? Hanya karena kita takut keseorangan bila tidak buat. Rugi. Ingat, di sini iblis memang cukup. Itulah contoh dia. Memang tidak mudah. Tidak mudah. Bayangkan, Allah, kenapa saya tadi sudah meninggalkan wahal, kan makan dengan tangan kiri ini berdosa lah. Berdosa. Bukankah pada zaman Nabi ada orang makan dengan tangan kiri, Nabi suruh makan dengan tangan kanan? Dia kata la astati, tak nak, tak mampu. Tak boleh. Nabi pun kata ma mana'ahu, tak ada yang menghalangnya daripada makan dengan tangan kanan ketika aku suruh dia makan dengan tangan kanan, illal kibr, melainkan sifat sombong. Dia sebenarnya boleh makan dengan tangan kanan ketika aku suruh makan dengan kanan, tapi dia tak nak. Tak nak itu bukan sebab tak boleh. Tak nak itu sebab sombong. Lepas itu orang tu tak boleh walayar fa'hul, lalu orang itu lepas itu tak boleh angkat tangan ke mulutnya. Ima tangannya keras, ima tangannya mana lepas itu tak boleh. Dah Allah tunaikan teguran dia. Lepas itu saya tidak tahu sebab hadis Nabi tahu. Jangan tanya saya. Lepas itu elok sembuh ke tak sembuh. Jangan tanya saya, itu tak tahu. Jangan. Iyalah kalau lepas itu sembuh, tak apalah sembuh. Manalah tahu Nabi tak beritahu. Atau begini, saya bicara di sudut agama. Iya. Sebenarnya tidak mengapa saya makan dengan garpu, dengan sudu, dengan pisau, dengan pistol, dengan martul. Kalau makanan tu kena ketuk dengan ini kan pakai martul dia. Sebelah kanan ada 8, sebelah kiri ada 8. Bayangkan. Tapi sebenarnya saya boleh makan dengan tangan. Allah beri peluang pada kita untuk makan ima dengan garpu wa ima dengan tangan. Dan Allah suruh pilih kita. Mana yang kita pilih? Betul, kalau makan dengan garpu pun sebenarnya tidak dosa. Tetapi saya dah meninggalkan sunat. Yang saya katakan tadi, ini saya cerita tentang talbis jemaah sekalian. Saya tidak cerita lain daripada itu. Saya tidak cerita etiket, saya tidak cerita adab, tak cerita dari sudut itu. Saya cerita talbisul iblis. Ketika kita diberi peluang untuk buat sunat, amalan, dan kita diberi kemampuan untuk melakukannya, tapi kita memilih untuk tidak melakukannya, itulah talbisnya. Oleh itu saya katakan tadi, sekecil apapun amalan itu, walaupun sunat tidak kuat, bila Allah bagi peluang dan kita beri kemampuan untuk melakukannya, lalu kita meninggalkannya, sudah ada talbis. Nah, itu poinnya yang saya ingin sampaikan. Tidak dari sudut-sudut yang lainnya. Nah, di sini memang kita diuji mana yang lebih kita beri keutamaan. Walaupun lagi sekali ini bukan melibatkan perkara yang wajib. Memang bukan perkara yang wajib. Lebih-lebih kalau wajib dah jelaslah. So kalau wajib mungkin
ujian itu tidak terasa. Senang kita nak pilih, oh saya pilih yang inilah, tak kisahlah apa orang kata, sebab ini wajib, kalau tak buat dosa. Senang. Tapi coba kalau sunat, macam mana yang kalau tak buat mungkin orang hanya ya paling-paling sindiran lah. Dan kita tidak melakukan kesalahan. Kita tidak melakukan orang komplain jemaah sekalian, sedang kita tidak melakukan kesalahan. Ya, bagi kita seorang muslim sebenarnya tidak harus apa ya, tidak harus takut, tidak harus merasa malu, ya. Malu ini jemaah sekalian, takut, malu bila seorang itu melanggar larangan Allah, itu baru wajib malu. Wajib malu bila kita melanggar larangan Allah, wajib merasa takut, wajib merasa rugi. Jangan nanti melanggar larangan Allah malah tak malu. Yang buat perkara yang sebenarnya tidak pun salah di sudut agama, malu. Tak boleh. Tuh maksudnya. Jadi apa? Memilih, meninggalkan, maksudnya meninggalkan apa yang datang daripada Rasul hanya kerana hendak mengikuti pendapat orang yang diagungkannya. Malu orang kata ini, dah talbis, tak kira lah dalam solat atau di luar solat. Ada orang solat begini, mengajar solat, kursus solat, solatnya begini. Tapi nampaknya lainlah dengan kaifiatus salatu Rasulillah. Kaifiatus salatu Rasulillah, bila hadis tak macam itu takbirnya, tak macam itu cara dia. Tapi kenapa dalam kursus solat itu begitu? Tapi ramai yang buat macam tu. Tapi ramai yang buat. Jadi bila walaupun ramai sekalipun yang buat, bila ia menjadi sunnah, jangan buat. Ramai orang tak buat, tapi jika yang mereka tak buat itu sunnah Nabi, buatlah walaupun seorang diri. Lepas sembahyang semuanya, hampir semuanya, ya kalau tak semuanya okeylah, 90% lah. Atau kalau tidak 90%, 99% lah. Lepas sembahyang aja, kalau sampai solat aja, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Assalamualaikum Allah ya. Allah. Ada yang dari belakang, ada dari belakang, ada yang start dari atas, ada yang tu makamnya lain lah kot. Kalau yang start dari belakang tu mungkin makam dia tinggi. Kalau letak daripada atas kurang sikit lah. Tapi kalau start dari kepada dahi je sikit. Tapi kalau Assalamualaikum hanya itu tak ada makom. Tengok orang semua begitu. Tengok orang semua itu. Kita seorang nampak rasa entah apalah, kita lain kali. Saya kata tadi, biar seluruh dunia melakukan sekalipun, jika amalan dia lakukan itu tidak mendapati sunnah, jangan buat. Melakukannya hanya kerana malu, takut dituduh bukan-bukan, dikata bukan-bukan, ini namanya talbis. Iblis bilang, you buat nanti kata dulu. Bila kita buat saja, tepuklah. Kepada yang dah buat, yang istiqomah, iblis tak tepuk. Memang dah, iblis belum suruh dah buat. Bayangkan kalau iblis belum suruh dah buat, macam mana? Takkan iblis kata, mungkin malah, hey, ulang. Setan belum suruh, kita dah buat. Bayangkan, takkan, ya, pastilah mereka tak tepuk tangan. Yang tepuk tu kena, buat. Demikian juga, jika sekiranya sunnah Nabi itu tak ada yang buat, ima tak tahu, ima kerana tak suka, kan? Semua orang tak buat, 99% tak buat sunnah Nabi tadi. Lepas sembahyang witir, ikut sunnah Nabi macam mana? Apa yang dibaca? Sembahyang witir balik. Lepas sembahyang witir, apa yang dibaca? Lapis saya sembahyang witir lah. Subuhun kudusun Rabbuna, Subuhun kudusun Rabbul malaikati warruh.
Subuhun kudusun Rabbul malaikati warruh. 3 kali. Dan seelok-eloknya dengan suara yang kuat. Subuhun kudusun Rabbul malaikati warruh. Subuhun kudusun Rabbul malaikati warruh. Subuhun kudusun. Habis witir je baca itulah 3 kali. Itu sunnah Nabi. Tapi tak buat. Lepas sembahyang tarawih, biasanya sembahyang, katalah sembahyang tarawih, lepas sembahyang tarawih, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Imam habis pun imam astaghfirullah al-azim alladzi la atau mungkin Al-Fatihah. Ada yang fasih malah. Lepas saya sembahyang witir, arahan dia fasih, Al-Fatihah. Mana sunnahnya? Kan mana sunnah dia? Itu sunnah tu, jangan tinggal. Dan Nabi tak pernah tinggal. Atau mungkin sunnah aja, sunat saja. Jangan lihat itu sunat, coba lihat itu sunnah. Nanti kan lainnya. Yalah, sunat itu dari hukum fikah. Coba kalau kita, itu sunnah Nabi, sesuatu amalan yang ditradisikan oleh Rasulullah. Sedangkan tidak ada amalan yang dibuat oleh Nabi melainkan perkara itu pasti memberi manfaat, perkara yang penting. Tidak ada perbuatan yang ditinggal oleh Nabi melainkan perbuatan itu pasti memberi madarat. Jadi lihatlah ia sebagai sunnah. Buat. Selepas itu terserahlah. Ini jangan ditinggal. Yang tadi bukan sunnah malah dibuatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang makom berbeza, yang tak ada makom. Itu tak nak makom tu. Bunyi pula tu. Bunyi. Dan banyak lagi. Jadi kesimpulan dia, jangan abaikan amalan sunat. Tu maksudnya. Benda sunat, qat'i, jelas, ada dalil, kita abaikan, kita tak nak buat, sedangkan diberi peluang. Hanya kerana kita fikir, tak apalah, sunnahnya tak apalah, jangan dibesar. Ini bukan masalah membesar-besarkan ya mas sekalian ya. Dan kita pun sebenarnya, ialah kita faham bila orang tu tak buat, kita pun tak kata awak berdosa. Tidak. Ini bukan maknanya membesar-besarkan benda yang kecil, bukan. Kita cerita dari sudut talbis iblis. Bila kita ada peluang untuk buat sunnah Nabi, diberi peluang, kita mampu tapi kita tak buat, dah ada talbis. Itu poin dia. Dan talbis itu tipu daya iblis. Mana kita dah tak bebas lagi. Bayangkan kita sudah disuruh ini, diarah itu, diarah ini, dan yang menyuruh, yang mengarahkan kita adalah iblis. Wa'iyadzubillah, ta'udzubillah. Wahal dia adalah musuh kita yang paling nyata, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Musuh kita yang paling nyata. Jadi faqala ji'tumuni bayyati tari' alaikum li'asif alai bagi itu syar'a liqali mu'adzamil fi nafs. Faqilalahu qala Ibrahim bin Adham, seorang yang sangat alim dan seorang yang sangat kuat dalam usaha membersihkan jiwanya, namanya Ibrahim bin Adham. Dia kata, ji'tumuni bi bayyinatit tariq alaikum bil asli fala yanbaghi al ayatul kasyara li qalbi mu'dhami bin nafsi fa inna syar'a a'zam. Kamu telah datang pada aku dengan membawa macam-macam keterangan jalan yang nyata. Alaikum bil asri,
kamu tadi bawa ajaran ini, pendapat ini. Pesanan aku pada kamu, kata Ibrahim bin Adham, alaikum bil asli. Kamu mesti berpegang tu kepada dasar, kepada yang paling asas, kepada yang qat'i. La yambari, tak boleh seseorang itu ayatruka syar'a, meninggalkan hukum syarak, perintah agama, li qawli mu'zamin fi nafsi, hanya kerana hendak mengikuti orang yang diagungkannya. Tidak boleh menerima pendapat seseorang hanya kerana orang itu orang besar, orang agung, apabila pendapatnya bercanggah dengan syara. Alaikum bil asli, alaikum bil asli, alaikum bil asli. Itu termasuk talbis. Talbis yang berikutnya masih dalam salat. Muka surat 182 di situ ada. Bahasa Arabnya berbunyi, waqad labisa iblisu ala ba'dil musallina fi makharijil huruf fatarahu yaqulu alham fayakhruju bi'adatil kalimat an qanuni adabis salati wa taratan yalbisu alai fi tahqit tashdid wa taratan fi ikhrajid dadil maghdub. Walaqad ra'aitu man yaqulul maghdubi fayakhruju busaqa ma ikhrajid dad liquwatin tashdidih. Bahasa Arabnya. Lebih kurang terjemahan Melayunya termasuk talbis iblis terhadap setengah orang yang sedang salat, yakni ketika orang itu sibuk atau lebih tepatnya menyibukkan diri untuk membetulkan makhraj bacaannya. Tempoh hari saya dah singgung ini, dah saya sentuh sedikit. Memanglah Al-Fatihah tu rukun yang masih lain, tapi rukun salat bukan hanya Fatihah. Sebab itu kerana ia rukun, ia kena baca dengan betul. Bila kita berlatih baca dengan betul, ia sebelum salat lah. Kalau baca sebelum salat dah betul seperti itu, ia bacalah seperti itu masa salat. Bukan masa malah disibukkan untuk sehingga kata Ibn Jauzi ni, fatarahu, kau boleh lihat setengah orang mengulang-ulangi kalimat alhamdulillah, alhamdulillah, ulang sekali aja sudah ada talbis. Kalau 3 kali lagi banyaklah. Nak sangat nak alhamdulillah. Lepas tu iya ka iya ka nak budu iya ka nak akhirnya iya ke nak budu. Lah pun dah jadi bahasa Melayu dah, nak sangat nak. Iya ke nak budu? Apa pula aku tanya orang iya ke nak budu? Kan kalau di Perak Melayu kan begitu kan? Iya ke nak budu? Tiba-tiba yang pasal baca kuat sangat yang sebelah tak nak. Cuba tiba-tiba orang sebelah dengar tu tak nak. Saya nak cencaluk. Kata Ibnul Jauzi, pengarang buku ini, pernah menyaksi sendiri. Beliau kata, apa dia? Ra'aitu, aku pernah melihat, man yaqulul maghdub, ada orang solat dan ketika ia membaca al-maghdub, ghairil maghdubi alaihim, fayakhrujul busaqah, hingga keluar dia punya ayak ludah. Fayahruju busaqah tu keluar, busaqah tu air ludah. Ma'ikhrajidad, keluarnya ludah tadi, yakni serentak dengan ketika ia menyebut bot. Walau lagi keluar lagi. Liquwati tasdidihi, karena dia nak
kuatkan dia punya apa tu? Bot tu kan kuat kan, bot. Lepas tu sebelumnya pula kan ada sabdu tu. Walab. Tu kena tahan dulu. Walab. Kumpul bukan main banyak, walab. Keluar. Ibnu Farasi pengarang buku ni, aku pernah melihat itu. Sampai begitu sekali solatnya. Itu sudah ada talbis. Sedangkan yang ikut sunnah Nabi, ikut peraturan yang ditetapkan oleh syarak, ini bukan rahsia lagi, semua orang dah tahu dah. Bila seorang musalli salat dan membaca surah Al-Fatihah, dia sedang berdialog dengan Rabbnya. Dia sedang berdialog dengan Allah yang nak disembahnya. Tu ada tu. Kita sebut ni alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hammadani abdi. Tu. Hambaku sedang memuji-muji aku tu. Sedang muji aku tu. Ar-Rahmanur Rahim. Wa athna alayya abdi. Tu hambaku sedang menyanjung aku. Dijawab tu oleh Allah. Kita sedang berdialog tu. Hingga satu persatu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dan seterusnya. Ketika kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, apa Allah kata? Hadza ma baini wa baina abdi wali abdi ma sa'al. Nah ni yang sedang dibaca oleh hambaku ni, yani ini antara aku dan antara hamba aku ni, yang fulan yang wali abdi, dan bagi hambaku apa yang dia minta. Jadi nak minta apa? Kan dia kata iyyaka na'bud, akan dikau ya Allah kami sembah. Ini untuk aku ni. Ini untuk aku, kata Allah. Wa iyyaka nasta'in, dan akan dikau ya Allah kami mohon pertolongan. Ini untuk hambaku. Dia minta tolong pada aku, dia kata kepada aku saja dia minta tolong. Allah jawab wali abdi mas'al, dan hambaku akan mendapatkan apa yang dia minta. Rasakan itu masa solat. Bukan iya bukan. Rasakan yang kita sedang berdialog dengan Rabb kita. Sebab itu membetulkan sibuk hendak membetulkan makhraj dalam solat sudah talbis. Bukan betulkan makhraj itu tak betul, betulkan sebelum solat. Bukan solat kemudian disibukkan Allahu Akbar pun Allah, iblis kata itu kurang tebal lam dia. Itu berlebih. Akhirnya semua Allah ini pisah. Biasa je lah. Masa dulu sebelum solat pun baca Fatihah biasa ya. Dan betul bacaan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman. Betul kan sebelum solat? Betul, bagus. Tak ada yang salah, makhraj betul, tajwid betul, panjang pendek betul. Kenapa masuk solat jadi lain? Dia ingat ikut musabaqah. Hingga peringkat tengok pengarang buku ni. Aku pernah melihat orang sebut wala al-maghdub dan wala dhalin yakhruju keluar. Busaqah tu ludah serentak dengan menyebut dhat, apalagi sebelum sebut dhat dikumpulkan dulu wala kalau orang katalah dah pakai gigi macam mana? Kata kalau dah pakai gigi bukan ludah aja yang terkeluar wala lepas itu lagi susah, suara dia mesti lain. Baca bismillah dah, lepas itu baca surah ini aja. Semua dah tak ada, dot dah tak ada lagi dah. Dot tak ada, min tak ada, semuanya sin. Baca qul huwallahu ahad, semuanya sin. Janganlah sampai begitu. Itu sudah talbis. Pelik ya, solat yang sepatutnya setan lari, yang sepatutnya iblis lari, tapi kenapa malah duduk di situ? Bahkan bukan duduk saja, bukan memperhati, tunggu peluang.
ikut. Nah, maju lagi. Waliyadzubillah, macam mana ya? Sebelumnya pun niatnya supaya dah baca macam-macam tu, dengan tujuan supaya setan ni lari. Walhal Nabi tak suruh pun. Itu kadang nak mulakan solat pun kena duduk berdiri paling tidak 1-2 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar sama la ilaha illallah kullu qul a'udzu birabbin nas malikin nas astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim la haula wala quwwata illa billah. Allahumma shalli ala Muhammad. Salli wa sallim. Itu pun dah 2 minit Nabi tak suruh dia buat. Saya tahu niat dia, kita tahu mungkin tujuan dia supaya apa? Setan lari kan? Tapi malah ketika kita buat sesuatu yang Nabi tak suruh, sebenarnya yang setan dah ada di situ dah. Kita buat sesuatu yang Nabi tak suruh, kita fikir itu adalah benda yang baik, itu setan yang dah ada di situ dah. Bukan menghalau setan. Jadi sebab itu dia masuk aja lagi lah, satu persatu lagi ni daripada satu. Subhanallah. Bayangkan ya, kalau setiap ucapan, setiap saat yang berlalu dalam solat, setiap gerakan ada campur tangan iblis. So macam mana solat kita? Macam mana solat kita? Apa puncanya? Kembali pada awal dan dahulu. Puncanya al-jahlu. Pokok puncanya al-jahlu. Jahlu tu maknanya tak pandai. Al-jahlu maknanya punca dia tak pandai. Itu bahasa kasarnya. Bahasa sopannya goblok. Itu bahasa sopan. Itu dalam ini bab ini kan itu. Pokok pangkal yang paling besar al-jahlu bisyar'i. Kejahilan terhadap syarat. Dia fikir seperti itu Islam itu. Dia fikir solat yang baik itu seperti itu. Dia fikir bacaan Fatihah itu seperti itu yang betul. Wahal bukan yang seperti itu. Kan akhirnya sudah lari kan. Macam mana nak menghayati yang dia sedang berdiri di hadapan Allah, bercakap berdua dengan Allah, berdialog dengan Allah, kita tanya Allah jawab, kita minta Allah bagi. Macam mana menghayati ini bila kita disibukkan dengan makhraj? Ini bukan bermakna kita boleh baca suka hati Fatihah, bukan begitu maksudnya. Fatihah kena betul, tapi ialah betulkan sebelum solat itu. Terus ini jadi baca alham diulang-ulang. Sehingga itulah karena dia cuba nak memfasihkan huruf, ya akhirnya hati dah tak lagi ingat akan apa maksud bacaan yang difahami, dan ini akan diulang-ulang. Jamaah, jangankan kita, Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri dalam sebuah hadis Muslim, Utsman bin Abil As, dia berkata, aku mengadu pada Rasul sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya setan telah menghalangi antara aku dengan solatku dan bacaanku. Dia berusaha untuk memperdayakan aku. Ya Rasul, macam mana ini? Ini kata sahabat yang jumpa Rasul sallallahu alaihi wasallam ini, yakni Utsman bin Abil As nama dia. Aku jumpa Nabi, aku cerita, inna syaitan qad hala baini wa baina salati wa qiraati. Ya Rasul, setan telah menghalangi aku dengan salatku, dengan bacaanku. Ya bisu alayya, dia timbulkan talbis kepada aku. Lalu Nabi bersabda, daka syaitan. Betul, itu adalah syaitan. Aku sering lupa bacaanku. Aku kadang tertentu pada bacaan hingga lupa akan makna yang sebenarnya. Akhirnya dia tidak sedang menyembah Allah, tidak merasakan yang dia sedang menyembah Allah, karena sibuk itu tadi. Orang yang sibuk membetulkan makhraj hingga terkeluar ludah, apa dia fikir dia sedang merasa menyembah Allah? Entah-entah sedang menyembah waladhdallin kan. Sebab waladhdall itu. Sahabat mengadu, ya Rasul, macam mana ni? Nabi kata, itu syaitan, nama dia Khinzib. Tolong diingat nama ini. Elok pokoknya kenalan dengan yang seekor ini. Nama dia Khinzib. Kha nun zai ba. Itu nama yang apa Nabi yang beritahu. Nama dia Khinzib tu. Fa idza ahastahu
fata'awwadh billahi minhu thalathan wadful an yasarik. Bila lain kali kamu merasakan begitu, ada gangguan, ada talbis, dan kamu dapat merasakannya, ya segeralah kamu mohon perlindungan dengan Allah. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh? Yes, that's right. Yeah. Boleh ulang balik tak Ustaz? Ya. Kita mungkin Al-Fatihah kita rasa kita tak khusyuk, ada talbis. Kita ulang balik. Oh tidak, tidak perlu. Rukun Fatihah tidak perlu diulang. Tidak perlu. Ya sekali itu sahaja. Ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kemudian minhu thalasan 3 kali, dan semalam saya sampaikan mentui ke sebelah kiri. Tui kiri-kiri. Bukan meludah, bukan meniup. Kalau basoko, meludah, keluar air. Kalau nafakha, menghembus, meniup, keluar angin. Antara meludah dan meniup, apa namanya itu? Kalau meludah, basoko tu keluar ludah, air. Nafakha tu hembus, tiup, keluar angin aja. Ni antara itu. Itu namanya bahasa Arab dipanggil tafala. Jadi tafala mana awal? Tui. Yalah, betul lah. Mentui. Lepas a'udzubillahi minasyaitonir rajim, mentui. Itu keluar. Buatlah begitu ke seakan kiri. Lalu si Utsman bin Abi As melakukan lain kali rasa itu. Fafa'atu dzalik fa'adhabahullahu anni. Alhamdulillah, Allah pun terus lindungi aku. Si khinzib itu tak ada lagi. Namanya khinzib. Ya, dekat-dekat dengan khinzib. Khinzib pakai kha, kha. Ya, pakai kha nun zai ba. Khinzib. Khinzib. Betul memang. Yang selalu kacau solat. Dan khizib sebenarnya memanglah kepakaran dia jin yang menjadi tentera iblis. Nama dia khinzib. Ini golongan jin, bukan golongan malaikat, bukan golongan manusia. Ini jin juga. Nama dia khinzib. Diberitahulah oleh iblis. Kerja dia kacau orang ibadah. Ima orang sedang solat, khasnya sedang solat, ataupun orang sedang melakukan apa-apa sajalah, apa saja dalam melakukan ibadah, tapi selalunya dalam solat. Khinzib, supaya orang itu solatnya tidak khusyuk, orang itu solatnya tidak sah, supaya orang itu solatnya kalau sah pun tidak ada pahala, kalau dapat pahala pun sikit, macam itulah. Dia dapat sikit pun jadi maknanya dia tak puas hati selagi si mukmin ini solatnya betul dan pahalanya penuh. Dan hebat ni. Dan sangat hebat ni. Yang tentunya bukan seekor. Sebab itu khinzib lebih kepada nama profession, bukan nama apa? Bukan nama khas. Sebab apa? Sini ada orang solat, situ ada orang solat, sini ada orang solat, di Malaysia ramai orang solat, di India orang solat, di Pakistan orang solat, di Melbourne orang solat, di Sudan Kalau setiap orang solat seluruh dunia solatnya serentak, sini solat subuh, sana solat zuhur, sana solat sunat, sana tahajud, sini solat duha. Kan sekarang di planet bumi sekarang ini beribu-ribu orang yang sedang solat. Bila beribu-ribu orang sedang solat dan setiap orang solat tadi kena kacau, dan yang kacau namanya, kalau itu khinzib bukan nama khas, dia nama profesional lah. Takkan seekor sana tadi sana dulu. Macam mana nak kacau orang sedang solat di sini ketika dia kacau di sini? Macam mana yang sedang solat di Ethiopia? Jadi khinzib ni bukan seekor kalau begitu ya, dia nama profesional lah. Wa iyadzubillah ta'udzubillah. Cukup pandai. Cukup pandai, dan mereka ini memang bergerak sangat pantas ya mas sekalian, sangat pantas.
Kalau setakat Kuala Lumpur, kemudian terbang ke mana, mana Kuala Lumpur ke, yalah, yang bandar yang kita tak pernah pergilah, Addis Ababa. Janganlah KL ke London tu biasa dengar. KL London biasa dengar. Cari KL Addis Ababa. KL Paramaribo umpamanya. Mana tu Paramaribo tu? Dan yang tak biasa dengar, cepat laju, kan? Ya, sebab dia tercipta dari api, jadi pergerakannya pantas, sangat-sangat pantas. Tak perlu menunggu beli tiket kapal terbang. Sebab itu kalau orang nak ikuti manusia nak pergi bercuti umpamanya, ya, tahu-tahu dah situ dah. Orang yang dah pergi dahulu dia belum pergi. Orang yang belum sampai dari situ dah. Khinzib. Waliyadzubillah. Memang benar adanya. Ia bukan hanya perasaan, bukan. Memanglah itu jiwa kita, itu nafsu kita, nafsu rendah kita, tapi dipermainkan. Dipermainkan, dipengaruhi oleh jin yang jadi pengikut iblis, namanya syaitan, dan nama profesi dia khinzib. Rasul SAW sendiri pun jamaah sekalian pernah dikacau ini. Karena Rasulullah SAW dilindungi oleh Allah, Nabi jadi imam. Sahabat jamaah yang di belakang melihat Nabi sedang jadi imam, tangannya sini tekik. Jadi sahabat pun yang khasnya sahabat yang berdiri di belakang Nabi, saf pertama nampak, ya, bingunglah sahabat, tertanya-tanya apa sebenarnya yang berlaku Nabi. Lepas solat itulah sahabat bertanya, ya Rasul, kenapa tadi engkau ya Rasul macam orang mencekik? Nabi kata, ya, itu adalah syaitan yang cuba hendak mengacau aku. Dia membawa api, menyulut-nyulutkan apinya ke wajahku, lalu aku tangkap dan aku cekik dia. Nabi bersabda, kalaulah tidak kerana aku ingat saudaraku Sulaiman alaihi salam, niscaya aku tambat dia di tiang masjid, supaya ianya menjadi permainan kanak-kanak Madinah. Apa maknanya? Ya, Nabi akan hukum dia lah. Siapa mengacau Nabi, Nabi akan balas hukum dia. Nabi akan ambil tindakan, tambat di masjid, biar dijadikan permainan kanak Madinah. Kalaulah aku tak ingat saudaraku Sulaiman AS. Apa maknanya? Ya, kerana manusia yang diberi izin oleh Allah untuk memperhambakan, bahkan untuk menghukum jin ini, hanya Nabi Sulaiman. Nabi merasa tidak berhak. Bukan tidak boleh, bukan tidak upaya. Nabi mampu, Nabi boleh buat. Tapi Nabi merasa tidak berhak oleh kerana yang diberi hak oleh Allah untuk memperhambakan, menyiksa, menghukum, atau apa sajalah terhadap makhluk yang satu ini, Nabi Sulaiman. So Nabi sendiri pun jangan Nabi cekik. Ya, Nabi dapat melihatlah, kita tak dapat. Dan itu rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi dapat melihat, kita dapat melihat, itu rahmat Allah. Sebab kalau kita pun dapat melihat, pasti kita takut tak jadi solat. Baru Allahu Akbar dah lari. Lepas tu rupa pun pelik-pelik. Yalah dia. Jadi masa itu, ya, mungkin profesional yang paling laku bomoh lah. Habis di rumah ada, di dapur ada. Akhirnya bomoh yang paling sibuk, menghalu sana, halu sana. Nabi nampak, cekik. Kita tak nampak, kita tu mungkin dapat merasakan ini pasti gangguan syaitan. Solat walaupun tiba-tiba mengantuk sangat, sebelumnya tak mengantuk. Sebab kalau sebelum solat mengantuk, Nabi suruh tidur dahulu, tidur dulu. Lepas itu hilang mengantuk baru solat lah. Itu bila sebelum solat. Ni sebelum solat tak mengantuk, wuduk okey, cergah, tidak masalah je dah, tak apa-apalah. Itu pasti khinzib sudah main tu. Khinzib sudah main tu.
Yang peliknya dah ditahan juga, dilawan juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya punya, kiranya macam mana ya, makcik lah ya, makcik isteri saya. Makcik maknanya bukan makcik betul, makcik yang ni isteri kepada pakcik, isteri pada pakciknya. Dia dah berumur sekarang. Di belakang dia selalu mengadu. Ada, kalau kata penyakit, doktor kata apa nama penyakit dia? Dia setiap kali nak solat, ialah solat mesti wajib suci lah, berwudu lah, angkat hadas, besar hadas kecil, kalau ada kecil berwudu lah, berwudu. Tapi setiap kali nak solat dan lepas wudu nak solat je mesti terkentut. Asal nak solat walaupun lepas wudu terkentut. Tapi bila tak nak solat, bukan sedang nak solat, tak terkentut. Jadi kentut tu macam tahu je waktu dia. Jadi bingung. Macam mana lah, itu akhirnya dah masuk solat je mesti jadi bingung. Jadi alah, macam mana lah sikit solat. Wudu nak solat, sebelum solat dah terkentut lagi, dah terbatal lagi. Yang peliknya terbatal itu, kentut itu hanya setiap kali dia nak solat. Maknanya kalau lepas subuh hingga zuhur tu jarang-jarang. Kata saya, ini sudah syaitan ni teh, kata saya panggil Mak Uteh. Pasal suaminya panggil Pak Uteh. Tapi bukannya putih sangat orangnya, jadi saya pun heran. Kenapa tak Pak Abu orang belakang ni? Pak Uteh, Pak Hitam, bukan hitam sangat. Dia suka-suka. Saya pun masih ada Pak Hitam, Pak Uteh, Pak Andak, kan? Pak Andak, Pak Uda, bukan muda sangat. Busu. Yang bungsu panggil busu. Dia panggil Pak Uteh. Ini sudah setan lah Mak Uteh. Ini namanya khinzib, kata saya. Yang pertama, kena rajin halau dia. Cara menghalaunya bukan jumpa bomoh. Cara halaunya pertama, Pak Uteh kena rajin baca Quran. Rumah ini jangan sampai tidak dibacakan Al-Quran. Cara yang kedua, jangan melakukan perkara-perkara yang setan suka. Sekecil apapun. Saya cakap apa yang sekecil apapun. Ya, katalah bab makan kan ada ikut sunnah dengan tangan kanan, baca bismillah, kena habis, jangan mubazir. Lepas tu, macamlah semuanya. Hatta jika kita nak menguap pun jangan tahan. Macam itu. Kalau nak menguap pun tahan. Kalau tak boleh tahan juga, letak tangan dalam mulut. Jangan sampai keluar. Itu setan suka. Maknanya jangan buat benda yang setan suka. Itu cara dia. Nak tidur, pastikan jadi tidur mengiring. Belah kanan, menghadap kiblat, baca ini. Caranya begini ni. Dan ini diamal secara istiqamah. Bukan saya nak solat baru a'udzubillah. Ini kadang-kadang sebelum solat 24 jam selebihnya buat perkara-perkara yang setan suka, tapi nak solat baru beria sangat nak menghalau. Itu yang saya temu hari. Ya, tak berjaya lah. Kan? Nak menghalau setan hanya ketika nak solat. Hanya seminit dua, tak sampai pun 1 minit. Sementara sebelumnya setan dah dekat dengannya, dilambai-lambai. Jadi setan itu pun bingung jugalah nak apa pula tiba-tiba aku suruh pergi. Tadi panggil-panggil. Malam tadi nak tidur panggil-panggil aku. Nak makan panggil aku. Nak itu panggil aku. Kan? Tapi nak solat baru nak, ya tak boleh lah. Alhamdulillah mulai sudah kurang. Jadi caranya bukan, sebab itu khinzib, penyakit. Memang penyakit. Khinzib, penyakit yang diberikan oleh syaitan, bukan daripada physically. Mana itu sebab sehat walafiat. Begitu. Kalau ada apa-apa rasa was-was, rasa ini gelisah, nak solat gelisah. Tempoh hari saya sampaikan, nak solat je risau, bukan malah solat. Sebab bila nak solat dia merasa berat sangat. Nak wuduk berat, was-was kena ulang lagi, nak jalan kena pakai selipar yang baru, nak kena ingat baju ni bersih ke tidak, dah dibasuh dah, dulu pernah ada ni, nak solat ini dahulu kapek ini dulu cucu pernah kencing. Wah lama dah 6 tahun dulu dah cucu tu kencing situ. Tapi dah ini macam mudah-mudahan. Lepas wuduk pula pegang kunci pula, nak buka pintu ada orang datang, kunci. Kunci.
kunci ini hari itu si Akyong yang buat. Akyong pegang kunci ini. Akyong tantah dia tak, udah was-was yang subhanallah. Itu benar-benar talbis ya, yang apa namanya, tidak boleh diikuti. Akhirnya kita jadi malas lah. Lama-lama jadi rasa berat sekali solat tu. So kesimpulannya jamaah ada 2-3 poin yang saya sampaikan hari ini. Yang pertama, jangan tinggalkan sunat hanya karena ia sunat, atau jangan remehkan amalan yang baik sekecil apapun. Lebih-lebih lagi ketika kita diberi peluang dan mampu melakukannya. Khasnya dalam solat, karena kita bicara tentang solat. Sunat-sunat dalam solat kan banyak, sebelum, selepas, semasa dan selepas. Yang keduanya, yakni jangan tinggalkan sunat hanya karena kita terlalu taksub kepada pendapat seseorang, karena ramai orang buat, karena ramai nak ikut majoriti ini. Ini bukan malah ekstrim atau tidak ekstrim, bukan. Ya memang begitu. Walaupun jika kita tinggalkan pun sebetulnya tidak berdosa sunat itu, tapi itu bukan masalahnya. Masalahnya bila kita tinggalkan walaupun kita tak berdosa, sedang kita mampu buat, itulah talbis. Masalahnya sudah ada talbisnya tu, bukan masalah dosa tidaknya. Dan itu ya, jangan sibukkan dengan makhraj bila dah masuk solat. Bila dah solat tu sudahlah, betul lah bacaannya, betulkan sekali. Mana yang belum fasih, baca sebelum betulkan sebelumnya. Tapi ya sangat kadang-kadang Fatihah, seolah solat itu takbiratul ihram sahaja, seolah-olah solat itu Fatihah saja. Fatihah dengan surah yang lain pun sama-sama Quran kan. Baca Fatihah bukan main difasih-fasihkan, akhirnya ada talbis. Tapi baca wadduha walili tak ada pun semacam Fatihah tadi. Wadduha walili saja. Hadis laju. Seolah-olah wadduha ni macam bukan ayat Quran juga. Salah. Salah hingga peringkat subhanallah, kata Ibnu Jauzi yang beliau melihat sendiri. Terkeluar ludah ketika orang tu sebut maghdub. Itu bukan malah benda yang baik ya, itu ya benda yang tak baik ya. Nasib baik mungkin orang ni sembahyangnya seorang lah, sembahyang seorang ini, mana bukan jamaah. Kalau jamaah tu Ibnu Jauzi tak melihatnya, sembahyang seorang. Dan nasib baik depan tak ada orang. Kalau depan ada orang, 4 rakaat pula sembahyangnya, dhatnya ada berapa tu? Maghdub 1, waladha 2. Jadi Fatihah 4 kali, 1 Fatihah 2 dhat, mana 8 8 kali keluar. Takkan basah kuyup depannya. Tidak boleh, wajib tinggalkan. Wajib diusahakan di ini. Jadi caranya bukan hanya masa solat, tapi jauh sebelum solat diusahakan. Itu mudah-mudahan ambil berat supaya kita ini tidak menjadi permainan musuh kita yang satu ini. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.